adalah penting. Sebab kalau accident bagi Puteri, sebab kadang-kadang kita tak tahu siapa salah kan. So bila ada kamera, kita nampak lah kat situ. So orang lain ataupun Puteri pun tak boleh bertabik kita. Rasa macam ada orang tengah tengok. Tengah ada orang mati. So kita kena behave dalam kereta. Dia boleh record depan dan belakang. Belakang meaning dalam kamera, dalam kereta lah. And then kita boleh tengok dekat handphone. Apps dia orang ada control kat sini. Nampak tak? Yang kotak besar ni depan, kotak kecil ni kat dalam kereta. Anyway, kita baru dia pasang dashcam. Dan dari sini dia boleh record depan dan dalam kereta. Kita tengok depan ni. So that kita boleh lah tengok kiri dan kanan. So apa-apa yang jadi dia punya coverage tu besar lah. Depan, belakang, kiri, kanan. Dan dengan automatiknya dia buatkan Puteri drive dengan berhati-hati. Sebab dia adalah putih, so if let's say kita langgar ke apa ke lampu merah ke langgar orang tu lah.